20. He's down. Try to check from here if Killa is here. Yep, ada seorang di situ. Gila, dia mati. Ush. Killa ke tadi? Seriously? Patut pun tembak kepala tak mati-mati. Okay, that is Killa for sure. It's Killa, nasib baik aku tak diserang kat sini. Push. Turun juga aku punya tu. Aku punya PS dia naik tangga. Gila lah Killa. Killa tu tembak kepala tak mati-mati. Fuck. It's a good thing already. Actually Killa. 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 Yeah, Killa kill me. Fuck, Killa is there. Dia bunuh Killa. Aku tengok. Tembak-tembak. Dah cun.